So I lunch dulu. Lepas tu nak beli barang sikit untuk I punya 7 days healthy meals prep. Then I will show you my meals preparations. So today before we going through all the process of losing weight, and then I nak tunjukkan diorang lah apa ingredients, apa benda-benda yang I akan beli untuk my meal preparation. Okay, so hari ni kita enjoy kita punya lunch. Okay, this is my favorite place, the car, public car, is I love you. I love you, see? So, whatever tea. Not. I nak celery. I need this broccoli, and we also need a sweet corn. Super sweet corn. So I need this one. Can you take plastic for this? Plastic? Yeah. Oh, I need a carrot too. No, it's okay, lah. Okay. Right. I also need some lemon. Kill, where's the kill? Oh yeah, the onion. No, just take loose. Don't take the whole thing. And you really have to choose the thing, you know? No, I need the onion. Can you give me a plastic? I mean the Holland one. I need about 5. Take a long guys. So
tadi kita dah beli-beli barang dekat Ben. So untuk malam ni I nak buat dinner. So dinner untuk malam ni I akan buat salmon. I dah beli seafood, chicken and salmon. Salmon ni tak sedap kalau kita simpan lama, so I kena masak salmon dulu lah. So salmon macam ni, I'm not sure berapa berapa ratus gram, but kalau macam ni RM31. Okay, this is a fresh salmon. And then kalau besar macam ni, biasa you boleh potong dua. So you boleh dapat dua portion lah untuk meal, or you boleh makan untuk dua orang. Okay, untuk seasoning pula, okay, first I memang guna olive oil. Kemudian guna black pepper. Lepas tu dengan green onion seasoning. Okay, lepas tu dengan sedikit garam. Okay, so sekarang ni kita seasoning dulu depan dan belakang. Okay, so ni bahagian belakang dia, iaitu kulit dia. Okay, first kita letak minyak sikit. Sapu dia. Okay, lepas tu kita seasonkan dia macam ni. Okay, green onion seasoning ni sangat sedap eh. Dia wangi kalau you masak apa-apa. Especially kalau you masak yang bergrill, memang sangat sedap. Okay, lepas kita grindkan sikit black pepper. I tak suka black pepper banyak sangat sebab black pepper sedap untuk daging atau ayam. Okay, satu side sudah dan satu side lagi kita letak juga. Kemudian macam biasa kita letak seasoning juga. Teratakan. So biasa portion macam ni, kalau macam I masak besar macam ni, lepas kita dah grill, kita akan potong dua. So separuh tu kita akan simpan. Once dah ready macam ni, kita transfer dia dekat kita punya grill pan. Okay, so transfer. Biasanya letak kulit bahagian belakang lah. Okay, kulit bahagian belakang. And then kita dah siap, kita grill kan. Kita masuk dalam oven. Masukkan ke oven. Kita dah preheat oven ni. And then kita tunggu masak. Timer dia tak lama, dalam 15 minit. 190 double heat, means atas dan bawah. Kita ada kat sini, kita ada pickles. Yang ini cucumber pickles, timun. Okay, so timun macam ni, panjang macam ni. Lepas tu I ada juga buat prepare siap-siap lah. Ini red radish pickle. Biasa orang potong nipis-nipis, so I suka macam ni. Okay, pickles ni tak letak cuka, cuma garam dan gula. Seasoning lah, seasoning macam biasa. Ni dua ni, dua ni wajib. Okay, lepas tu salads. Kita ada buah. Okay, untuk satu portion kita akan guna pickle red radish ni. Kita guna 4 of it. Kemudian cucumber dalam 5. Okay, lepas tu kita guna separuh capsicum, separuh. And then sebiji passion fruit, markisa. Okay, markisa ni kita buat dressing. And then cherry tomatoes dengan lemon. Okay, okay, so pickles kita cuma potong cube macam ni.
Okay, so kita biasanya I tak ada letak heavy dressing. Kita just plating saja macam ni. So kat sini kita ada baby sprout dengan baby spinach. So you ambil cucumber ni tadi, pickles ni, you taburkan saja. Lepas tu cherry tomato. Capsicum, kita groupkan dia tepi macam ni. Very simple. Semua benda ni you all kena siap-siap prep lah. Okay, lemon. So nanti dekat sini kita akan letak salmon. So kan ada passion fruits. Passion fruit ni kalau you all nak beli, you all kena cari yang dah tua. So dalam dia dah ada air. Okay, senang je. Passion fruit ni kalau yang tak pernah cuba, okay, first you just potong dua. Ni dalam dia. So dalam ni yang you all kena, yang kita nak kan, untuk kita buat kita punya dressing. So nanti bila you makan salad ni, dia akan ada manis-manis masam dia. Okay, biasa one portion kita akan guna sebiji lah. This time agak besar juga because quite banyak juga lah. Bau dia sangat wangi. Guys, so kita punya salmon dah masak. Okay, so before tu kita potong dulu kepada dua bahagian. Okay, so kita punya plate dah ready. Then kita letak dua keping roti kat sini, wholemeal. Then kita place kita punya salmon kat situ. Okay, last kali kita letak kita punya cheese. Then sebelum tu kita drizzle sikit dengan olive oil. Okay, so dah siap kita punya dinner malam ni. Salmon dengan mixed salads and pickles. Okay, so you all boleh try. So nanti nak makan nanti baru kita letak lemon ni. We'll try. Salmon ni overcooked, so sedap. Sedap. Berlemak.
Sedap sangat. So kita mixkan salad ni. Kulitnya. Kulitnya crispy sangat. Seperti tak garam tadi. Okay, so korang boleh cuba. Simple je dinner ni. Mengenyangkan and sedap. Tak payah membazir makan dekat luar. You boleh buat kat rumah je. Okay, selamat mencuba.